Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Ahmad Nurul Airi Haji Rani dan saya Nur Afika Kamariah Kamarul Zaman. Berita-berita utama malam ini Julian Teramat Mulia Paduka Seri Penyerang Muda Mahkota berkenan menerima mengadap Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kerajaan Arab Saudi yang akan menamatkan perkhidmatan. Pasar kita ni Platform Alternatif Pengusaha dan Peladang Tempatan memasarkan produk pertanian. Duliang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Moh Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hassan Al-Bolkiah Ma'izzaddin Waddaulah Timbalan Sultan, berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Muhammad Abdullah H. Al-Buraitin, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kerajaan Arab Saudi ke negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan. Tuan Yang Terutama telah menyembahkan surat tauliah pelantikan ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pada 13 September 2023. Julian Teramat Mulia berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Muhammad Abdullah H. Al-Buraitin. Majlis mengadap berlangsung pagi tadi di Kashar Al-Mizan. Lebih 3,400 kg sisa merangkumi daripada sisa am, bahan kitar semula dan barang pukal berjaya dikumpul semasa kempen kebersihan anjuran Kementerian Pertahanan. Kempen tertumpu di beberapa lokasi yang dikenal pasti di daerah Blight. Kempen Pelancaran kempen di Taman Jubli Perak Kuala Belai disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Lala Raja Major General Bersara, Datu Paduka Seri Awang Haji Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Kempen terus diisikan dengan tazkirah bertajuk menguatkuasakan ukuah dalam bergotong royong. Kempen menghimpunkan penduduk setempat, anggota tentera, agensi kerajaan, pemimpin masyarakat, pihak swasta, institusi pendidikan, kumpulan belia dan pertubuhan sukarelawan. Penganjurannya di Hasrat dapat memperkukuh tanggungjawab bersama dalam memelihara kebersihan alam sekitar. Pelbagai acara terus diadakan sebagai pengisian Pesta Disember Brunei 2025. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Persatuan Anggota Polis di Raja Brunei yang bersara Polsara petang tadi mengadakan majlis tahlil dan doa arwah sempena memperingati kesiapan bangunan balai polis lama yang diubah suai untuk kegunaan persatuan berkenaan. Majlis berlangsung di bangunan Polsara Pekan Bangar, daerah Temburong. Hadir yang berhormat Awang Haji Sulaiman bin Haji Nasir, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, pengisian majlis, bacaan tahlil dan doa arwah serta doa selamat. Usaha pengubahsuaian bangunan Polsara bukan sahaja bertujuan memelihara nilai sejarah, malah menyediakan ruang yang lebih selesa dan berfungsi sebagai pusat aktiviti ahli-ahli Polsara. Kemudahan ini amat berharga bagi kami. Kerana ia menjadi tempat berkumpul dan berinteraksi serta meneruskan hubungan sesama ahli walaupun telah bersara daripada perkhidmatan. Gerai hujung minggu Pasar Kitani diadakan kembali sempena Pesta Disember Brunei 2025 selama dua hari bermula hari ini. Penganjurannya merupakan platform alternatif bagi memasarkan produk hasil keluaran pertanian daripada pengusaha dan peladang tempatan diadakan di Pusat Agribisnes Rimba Gadong, pelbagai jualan diketengahkan termasuk buah-buahan, sayur-sayuran, tanaman dan produk agri makanan. Di samping itu, ia juga memberi peluang kepada pengusaha untuk berinteraksi secara langsung dengan orang awam bagi mempromosikan hasil segar dan memperluaskan rangkaian pemasaran mereka pada setiap hujung minggu. Siapa-siapa yang berminat boleh datang ke Uh, cawangan cawangan uh, Jabatan Pertanian Ataupun di Ibu Jabatan Pertanian lah. Jadi Untuk mengisi borang Dan uh, register uh, Membuat pendaftaran Untuk berjual di Pasar Ketanian ini Pasar Ketanian ini diadakan setiap hari Sabtu dan Ahad uh, Bermula pukul 7 pagi hingga Ke 2 petang Acara Hobby Fest 673 Healthy Hangout kini sedang berlangsung di pusat persidangan antarabangsa Brakas. Acara yang dianjurkan sehingga esok itu merupakan sebahagian daripada pengisian Pesta Disember Brunei 2025. Acara ini menghimpunkan lebih 100 penyertaan terdiri daripada pengumpul barangan koleksi, peminat animasi serta komuniti cosplay yang mempamerkan pelbagai kostum kreatif. Selain menjadi platform penggiat hobi menonjolkan bakat mereka, acara juga berperanan sebagai pusat pertemuan komuniti kreatif tempatan bagi bertukar pandangan dan mempamerkan karya seni unik kepada orang ramai. Seni hiasan bunga kering dan barangan hiasan rumah kini semakin berkembang sekaligus membuka peluang baharu kepada usaha tempatan. Mendaluinya juga secara tidak langsung dapat menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara. Seiring perkembangan tersebut, sebuah perniagaan tempatan mengambil peluang dengan menawarkan seni hiasan bunga kering dan barangan hiasan rumah. Plan Lux memulakan operasinya pada tahun 2019 dengan menawarkan pelbagai jenis bunga kering serta produk dan aksesori hiasan rumah yang sesuai untuk kegunaan sendiri maupun sebagai hadiah. Ketahanan bunga kering serta variasi produk ditawarkan menjadi pilihan praktikal para pelanggan khususnya bagi yang mengutamakan penyelenggaraan yang mudah. keunikannya untuk dried flowers adalah uh, bunga ni ia tahan boleh tahan 6 bulan ke 2 tahun atau lebih tanpa diberi air. Jadi ia kira disimpan sahaja jangan dikacau dibiarkan saja. Ya, senang saja menjaga. Produk yang paling laris is our bouquet And Kalau loose Lumpur the baby spread lah. Kreativiti yang tinggi diperlukan dalam memenuhi permintaan pelanggan yang pelbagai. Ia penting dalam memastikan pelanggan berpuas hati terhadap produk yang dihasilkan. Kalau customer yang minta customize, yang macam uh, minta mau buke, mau arrangement, kalau itu kami usually minta orang punya budget, budget sama tim Macam mana untuk membuatkan bunga tu lawa, enomoskan hati customer. Ada sambutan juga dari warga Brunei, Tutong KB pun datang kemari juga. Yes. Perkembangan seni hiasan bunga kering dan barangan hiasan rumah jelas membuka peluang ekonomi baharu serta mampu memberi sumbangan kepada pembangunan negara. Usahawan kreatif tempatan terus berinovasi memenuhi permintaan pasaran sekaligus membuktikan kreativiti dan keusahawanan mampu menjadi pemangkin ekonomi. Surat pemberitahuan Kementerian Pendidikan bersama senarai kursus yang akan ditawarkan di bawah skim Biasiswa kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan negara Brunei Darussalam ke luar negeri umum bagi sesi akademik 2026-2027 dikeluarkan. Kementerian Pendidikan dalam siaran medianya memaklumkan permohonan dijangka dibuka pada Januari 2026 dan tarikh pembukaan permohonan berkenaan akan dimaklumkan kemudian melalui saluran rasmi kementerian berkenaan. Maklumat lanjut berkaitan tata cara permohonan, syarat-syarat kelayakan serta senarai kursus lanjut berkaitan tata cara permohonan ditawarkan oleh diperolehi melalui laman web rasmi Kementerian Pendidikan di www.moe.gov.bn. Bagi pertanyaan lanjut, hubungi Jabatan Pengurusan Biasiswa Kementerian Pendidikan di talian 238-0019 pada waktu pejabat atau email scholarship at Jabatan Tanah Kementerian Pembangunan memaklumkan kaunter penerimaan pembayaran di setiap pejabat tanah di seluruh daerah pada 31 Disember ini hanya akan dibuka setengah hari. Kaunter akan dibuka dari 8 hingga 11.30 pagi dan tidak beroperasi pada waktu petang. Sementara itu, kaunter perkhidmatan akan beroperasi seperti biasa iaitu dari jam 8 hingga 11 pada waktu pagi dan disambung semula dari jam 1.45 hingga 3.45 pada waktu petang. Bagi sebarang urusan yang melibatkan pembayaran, dinasihatkan untuk melaksanakannya pada sebelah pagi. Kaunter pembayaran akan beroperasi semula seperti biasa pada hari Sabtu 3 Januari 2026. Kerja-kerja segera pembaikan paip menuju ke tangki air berakas sedang giat dilaksanakan pada masa ini. Bekalan air di berakas kem STKRJ Lambak Kiri, Kampung Lambak Kiri perindustrian lambak dan kawasan sekitarnya berkemungkinan terjejas atau mengalami tekanan air rendah bagi permohonan pembekalan air tangki hubungi talian darussalam 123 separuh jalan di jalan perdana menteri ditutup sementara hari ini dan esok bermula pukul 10 malam Penutupan disebabkan kerja-kerja pembersihan tanah di tapak kerja di Jalan Perdana Menteri berdekatan pusat membeli belah Times Square. Para pengguna jalan berkenaan diingatkan untuk sentiasa berhati-hati dan mematuhi papan tanda arahan jalan raya serta had kelajuan yang ditetapkan.